Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Assalamualaikum. Okay, hari ini kita dekat rumah customer dekat Shalam. Okay, customer menghadapi masalah apa ERCB ni dia dalam cover tuan dia break kan? Tuan boleh cerita kan? Dia satu hari tu sekali lah. Anggaran pukul 6.57 petang tu. 6.57 petang lah. So sekarang ni tuan dah offkan satu ERCB ni. Dah berapa hari tak break lah? Baru 24 jam. Baru 24 jam. Kalau tidak, satu hari memang dah akan trip lah. Dia akan trip. Bantu ambil kerja memang dah jatuh. Haa, dah jatuh. Okey, sebab tuan baru buat novel rumah ni kan. Baru buat wiring baru semua. Okey, tapi yang ni, wiring number try letak ni lah. Wiring lah dulu. Okay, wiring ni. Wiring korang sementara dulu kat luar ni ada chamber. Tak apa tuan, saya try dulu. Saya buka jap TV ni macam mana. Okey. Stop dulu. Okay. Okay, kita dah buka DB. So, kita nak check dulu. Kita ambil ke live. Going live. Dekat sikit. Okay. Nombor ke tak main. Macam mana dia buat? So ni wire ding lah, diorang buat sementara sebab kontraktor sebelum ni dia ingat masalah daripada dia. Okay, takpe. Dah, stop dulu. Okay, kita check-in voltage dulu eh. Okay, voltage kita check-in dulu tuan. Walaupun tak ada kena-mengena, okay, tapi okay lah cun eh. AMB punya. Okay. Hilang. Tak nampak silap. Ada kena ni, ada apa ni? Ada check. Okay, jom. Nampak ya? Okay. So sekarang ni kita check dulu, kita niti dulu dengan router ni ada touching tak. Okay, saya letak buzzer ni. Lepas tu kalau dirham macam ni, kalau jenis tebal sikit tak dia, dia select ya. Kalau macam ni dia ada ohm dengan buzzer. Kita tekan tekan komen ni. Tekan flash. So masalahnya kena pakai mega. Alright. Ini dia yang ready. Okay dah, dah dah. Okay, so kita buka flash dulu. Okay, so ni mega. So kita nak uji ketahanan kabel. So kita check motor dengan ding dulu. Okay, memang ada shorting lah. Okay, 0.00. Okay, tuan boleh tengok eh. Dia tak boleh bawa satu mega ohm. Okay, ni mega. M ni kan? Ni ohm lah. Sekarang ni dia dah bawah satu. Bawah satu maknanya ada shorting. Okay, sekarang ni saya nak tuan offkan semua switch dulu dengan cabut plug. Contohnya ada TV cocok kat plug lagi kan? Cabut semua dulu. Okay. Dah, tolong. Dah. Okay, customer dah cabut plug-plug semua dekat dalam rumah. Contohnya TV ke apa, mesin basuh. Switch lampu semua tuan dah off eh? Okay, mesin masuk. Cabut dah. Ya, tunggu customer cabut mesin masuk dulu. Okay tuan. Okay dah. Kita injek eh.
Okay, memang ada shooting lah. Okay. Okay, kosong by kosong. Okay, ada juga. So, kita nak kena cabut neutral ni semua. Kita check. Okay dah. Cabut. Okay, so budak kita tengah cabut dulu kabel neutral semua. Lepas tu baru kita inject lah satu persatu. Alright. Okay, sekarang ni kita dah cabut neutral semua. Kita nak inject. Okay, select 250 volt. Okay, press test. Pusing. Test. Okay, macam tu. Baru lock dah. Okay, tu okay. Okay, ni okay lagi. Okay. Okay. Okay, cun. Cun. Okay. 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 Okay, tu shooting. Clipping je. Okay. Okay. Okay, shooting. One shooting. Tu nak cabut semua eh, barang-barang. Okay. Okay. Last. Okay. Dah. Okay. So kita pasang balik yang yang okay. Sekejap ambil tape dulu. Ambil tape. Ambil tape pun ni. Tape pun mana ni? Nak dalam. Tak ada. Okay, customer bagi tahu. Okay, tuan cakap ada ni apa? Dia ELCB ni trip bila ada kilat sikit dia trip eh? Okay, bila kilat sikit dia trip. Okay, kita takut daripada segi masalah ding juga. Okay, kita dah ada jumpa 3 kabel yang shorting yang nampak. 3 apa yang ada tagging tape kuning tu. Okay, kita tak pasang dulu. Kita tengok dulu mana yang tak function. Kalau daripada segi pelak, kita suruh tuan tunggu dulu. Okay, tak payah pasang dulu. Lepas tu tengok dalam berapa hari, 2 hari ke 3 hari tak trip. Kalau tak trip memang punca daripada wiring. Kalau masih trip juga, kilat dia, kilat sikit trip je, maknanya earding lah. So nak tak nak tuan kena buat baru earding tu. Alright. Okay, kita dah siap pasang neutral. Tapi 3 kabel tu kita tak pasang. Kita check sekali. Okay, cun. Tak ada masalah. 14 okey lagi. Okay, yang 3 kabel tu. Okay, okay, yang ni yang tagging eh. Okay lagi. Okay. Hello. Ya, yes, saya. Okay, kita onkan supply dulu. Okay, hati-hati kan, hitam tu takut return. Okay, onkan semua lampu dulu tuan, semua. Ni, on lampu sini dulu. Be careful, hati-hati. Okay, on. Okay, tak apa, tak apa. On ya. On ya semua, saya nak tengok. Pelak pun. Si Rafi kau ambil socket tester. Socket tester check pelak semua. Okay. Wait. Okay. Kita nak check. Okay. Ni okay. Okay. Yang tu. Pelak lain dengan apa. Okay. Tu dah dia tu. Okay. Okay. Sekarang ni. Apa bilik saya tak ni. Saya tak masuk. Saya tunggu kat sini. Kau tutup lampu ke?
Check pula sini. Okay, tuan cakap yang kat sini ya. Bila tuan dah tak pakai pita ice ni, baru 24 jam tak trip eh. Tapi hari ni 24 jam tu tak ada hujan kan? Itu memang dia. Okay, memang ni lah shorting. Bukan satu. Ni dia tak guna ni, dua ni. Satu dengan dua dah. Satu ni satu. Dia, satu ni satu je. Dia guna dua ni je? Haa, dua tu je. Okay, apa? Itu dia tak tahu. Tak apa? Tak apa. Saya check dulu. Nampak dalam puak? Okay, ada sebelah. Mana hujung pun tak ada lah. Okay, sini. Okay, ni on okay. Yeah, okay, check. Okay, cun. Ni belakang. Ni. Okay, cun. Lampu belakang okay? Okay, adik. Adik. Okey, cun. Alhamdulillah, sini semua okey. Ni apa tuan? Kipas eh? Oh, kipas. Okey. Mana? Ah, tak apa, tu dia tengah off. Saya nak tengok check soket dulu. Okey. Okey, cun. Tak ada plug kat eh? Okay, dalam bilik sebelah ni okey. Ni okey dia. Ni okey. Okey dah. Ni dia. Okey. Ha? Okey eh. Okey dah. Semua plug okey kan? Aircon ni you kena check kat aircon. Sekejap tunggu Kimi sekejap. Dia pasang kipas pula. Luar ada plug tuan? Tak ada. Okey, dah apa. Okey, yang plug semua okey, menyala. Belah dapur je ni. Kipas satu, lampu ada berapa tak nyala? Empat eh? Okey, empat. Memang satu switch lah. So, kita cabut dulu wire yang pergi kipas. Sebab bila wire bersambung lagi, takut ada coil dia. So bacaan memang dapat bawah satu lah. So sekarang ni kita cabut wire yang pergi kipas dulu. Lepas tu kita inject lagi sekali. Cek ada api tak? Okay, neutral je tak ada. Okay, sebab neutral kita cabut sebab tu tak function. Okay, sekarang ni Kimi offkan supply dulu. Lepas tu kau offkan MCB satu-satu dulu lah. Sebab aircon ada yang tengah on lagi. Okey, wire kipas mana satu tuan? Kipas. Ha. Tepi. Kiri kan? Yang kiri. Ha, okey, cabut tu. Tu tu apa api tu? Ha, MCB off satu. Tu lampu dia. Tu ni kan? Ni looping. Mana looping? Ni looping. Okey, ha tu. Ni beban. Oh, dia switch tengah on. Memang ah. Okey, cabut. Okey dah. Okay, kita dah cabut wire kipas yang pergi ke dapur tu. Sebab tu je yang tak menyala sekarang ni. Tapi ada 3 kabel yang short. Nanti kita akan check juga wiring aircon. Sebab ada customer aircon yang tak pasang lagi. Okay, select 250. Okay. Okay. Ha, semua. Okay, lain. Abang, bau OL. Tu kabel lampu kan? Ha. Tu, ayah hati tangan. Okay, so pasang yang tu dulu. Ya, tu okay. Test sekali lagi. Okay, tuan nampak bau dia tak ada bawah 1 mega ohm sebab saya dah cabut wire kipas. Tadi ada. Okay, alhamdulillah kita dah jumpa tadi satu kabel yang pak yang dah pasang balik ni. Okay, yang ni tadi kita dah cabut wire kipas baru bacaan dia okay lagi lah. Kabel dah okay lagi. So sekarang ni dua kabel ni kita nak cari mana satu dia punya ni. Sekarang ni kita cari kabel untuk ni switch aircon belah bilik ni. Okey ni okey tadi saya dah check voltage sampai. Okey lagi satu kita check ni. Okey check ni voltage.
Rafiq pegang meter. Okay, 233 volt. Okay, sampai. Outgoing dia. Apa, apa outgoing? On and low switch. So, saya rasa kabel tu kabel lama tu tuan. Lama. Ha, saya rasa kabel yang dicabut plug tu. Okay, ni okay. Pasang balik switch dah. Alhamdulillah. Okay, tuan cakap yang ni kan. Yang saya tak nak rakam muka tuan. Sini kan. Okay, tuan cakap sebelum ni 1, 2, 3, 4 plug ni sekali apa? MCB. Satu MCB betul. So apa wireman yang kedua datang dia cabut jadikan dua plug saja yang ada gunalah. Yang lagi satu dua ni dah tak boleh lah eh. Okey. Tuan nak saya check sekali pun boleh tak? Kabel yang untuk yang tu. Satu. Okey. Ha. Okey, okay, boleh boleh. Okey, sekarang ni kita dah buka kabel ni. Okey, wireman dia cabut sebenarnya dia satu point 1, 2, 3, 4, 4 plug. Cuma wireman sebelum ni dia cakap kat Tuan Omar ni kabel dia kabel yang murah. Dia cakap kat Tuan Omar kabel kabel kecil. Tapi memang kabel top profile jenis yang murah punya. Yang tak ada sirim. So saya nak bagi Tuan Omar kat sini ada supply. Saya tarik lah kabel daripada sana. Kat sini lah sebaik ada pipe. Nampak tu. So saya boleh tarik lah. Nampak eh, gerak. Nampak. So saya gantikan wiring baru untuk customer. Right. Okay, kita dah tarik kabel baru. Okay, kabel 245. So kita nak fitting lah. Allah Akbar. Ini dia eh. Okay, saya nampak ni kabel size 2.5. Okay, terbaik. Ni betul tuan, ikut spek. Okay, saya fitting baru yang dua neutral saya takkan pasang tuan. Okay, baik. Okay, kita tak pasang dulu kabel ni. So, kita potong. Lepas tu kita akan beritahu customer tunggu dalam 2-3 hari ada trip ke tak. Kalau ada trip, nanti saya akan suruh customer trip tu daripada segi apa, ada kilat ke tak. Kalau kilat sikit dia trip, maknanya leading lah tu, masalah leading lah tu. Okay, so kalau tak ada trip, rezeki customer dua kabel ni lah. Dua kabel ni saya dah tak ada jumpa mana-mana. Jangan pasang, disconnect. Ha, disconnect, jangan pasang. Sebab dua ni kabel dah shorting. So kita apa ni apa potong tape, simpan dalam DB dulu. Okay. Kalau contoh dah tuan kan, kalau tip juga maknanya earning lah tu. Okay. Okay, alhamdulillah kita dah cari dua kabel yang shorting. Cuma kita akan suruh customer follow up je. Okay, yang wire biru ni saya tak boleh nak cabut dulu sebab wire lama dia memang dah teruk, reput. Kabel dah reput. So kita biar dulu customer pakai wire lama ni. Kan nanti kan tak ada pula safety kat dalam rumah ni. So insyaAllah customer akan checking 2-3 hari ni sama ada trip ke tak. Kalau tak ada trip, berpunca daripada kabel 2 neutral tu. Kabel 2 neutral kita cari tak ada yang dekat dalam rumah ni lah. Tak ada yang kita jumpa lah. Semua dalam rumah ni function. Cuma satu kabel tadi, antara tadi ada 3 kabel. Satu je kita dah jumpa. Tu sebab berpunca daripada kipas. So kita dah cabut. Baru kita cabut wire kipas, baru bacaan dia OL. Okay, so bila yang ni sekarang, yang dua kabel yang shorting tu tak jumpa lagi. Tapi poin-poin dalam rumah ni semua menyala. So bila tak pasang, kita tak pasang dua kabel tu. Bila nanti 2-3 hari kalau tak trip, memang punca daripada tu. Kalau trip juga, nanti saya akan tengok tu apa tuan rumah akan bagi tahu sama ada apa ni, kilat ataupun tak. Kalau kilat dia trip tu, maknanya earding kena buat baru. Okay, kalau dah tak trip, bagus, memang rezeki tuan rumah tak keluarkan modal. Cuma keluarkan modal untuk buat wiring earding ni je, kemaskan balik. Okay, terbaik. Assalamualaikum.